السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين رب شرح لي صدري ويصير لي أمري وحل الأقدام من لساني يفقه قولي ربي يسير ولا تعسر وتم بالخير وبكنا استعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله دانتون رحمة الله سبحانه وتعالى كتاب رديلا لمبادئ أسس المؤسول الفيق هذا باب الأحكام الشرعية مهنا مأفته لي به كان لأننا كليواتان Uh, kerana ada urusan di klinik tadi saya minta maaf banyak kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Kita lihat pada hari ini uh, kita bincangkan dulu pembahagian yang wajib ini eh, dalam ahkam syariah syariah ada wajib, ada sunat, ada haram, ada makruh, eh, ada harus. Dan hari ini insya-Allah kita bincang lagi dalam bab wajib. Ada yang wajib kita bincangkan sebelum ini eh, ada tiga benda yang kita bincangkan sebelum ini wajib fardu, wajib fardu ain ataupun wajib fardu kifayah dan juga ada beberapa bab yang lain. Hari ini insya-Allah kita bincang dalam bab wajib yang mana terbahagi kepada dua iaitu dipanggil wajib al-wajibu bihasabi ta'yinil fi'lil matlub fihi wa adami ta'yin iaitu perkara wajib mengikut kepada penentuan perbuatan yang dituntut. Nah, dia ada dua satu kita panggil ta'yin satu kita panggil wajib yang yang mukhtar yang boleh dipilih mukhayyar yang boleh dipilih eh ha? mukhayyar tuan-tuan yang pertama kita lihat wajib muayyan dipanggil eh, dipanggil apa ma tala ma ma talab fi alahu bi ainihi min ghairi takhyirin baina afradin mukhtalifah eh, iaitu satu tuntutan daripada Allah supaya kita buat perbuatan tersebut tanpa ada pilihan. Eh? Tanpa ada pilihan, tanpa ada eh, perbezaan antara manusia, semua kena buat. Ha. Tidak akan terlepas daripada zimmatul mukallaf iaitu tanggungjawab seorang mukallaf yang balik, yang berakal melainkan mereka kena buat benda ni. Ha. Jadi per, antaranya banyaklah eh antaranya adalah uh, raddul maghsub iaitu memulangkan harta yang dirampas tuan-tuan yang merampas satu harta eh rampas ambil hak orang lain sudah pasti tuan-tuan tidak akan terlepas daripada tanggungjawab yang akan dipersoalkan oleh Allah malaikat. tuan-tuan kena raddul maghsub benda yang dirampas yang dicuri jadi kena pulangkan balik ha ain benda tu kena pulangkan kalau tuan-tuan mencuri pen pen tersebut dikembalikan kepada tuan dia tuan-tuan mencuri motor maka motor tersebut kena kembalikan kepada tuan dia ha. ok dan tak ada pilihan lain tak boleh kita nak buat uh, oh, ini kita kita kena ganti benda lain lah kena kena taubat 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 juga kembalikan barang itu adalah perkara yang wajib ha, ataupun tuan-tuan nak nak gantikan dengan bacaan Quran tak boleh Tuan-tuan kena ganti balik barang yang tuan-tuan curi tadi. Rodul raddul maghsub eh bil ain. Benda tu kena kena pulangkan balik. melainkanlah kalau dengan keuzuran tak ada caralah. Orang tu pun dah hilang, eh dah ghaib dah hilang pergi mana pun tak tahu, waris dia pun tak tahu. Ah, tuan-tuan bolehlah masuk duit dalam tabung masjid bagi orang miskin ke, maka niat pahala sampai kepada orang tadi sebab dah hilang waris pun tak ada. Eh? Ha, begitulah juga dengan al-mu'azzam mu'azzam al-wajibat. Kebanyakan perkara-perkara yang wajib sembahyang, puasa, semua tu tuan-tuan dia ada cara untuk melaksanakannya. Tuan-tuan tak boleh oh, hari ni tak perlu tak payah semayang lah Zuhur ganti dengan puasa sebab dah puasa sunat dah hari ni. Puasa daripada subuh sampai maghrib, semayang ni 5 minit je. Ha, tuan-tuan tak payah semayang ganti dengan puasa tak boleh. Dia kita panggil itu adalah Al-wajib al-mu'ayyan Ada perkara yang tak boleh tidak Tuan-tuan mesti kena buat Ada satu lagi Dipanggil al-wajib al-muqayyar Boleh buat pilihan Dia mubaham eh, Wajib tetapi kesamaran Tak ditentukan Tak dita'yinkan Apa dia tu? Tuan-tuan Allah Ta'ala bagi pilihan Mana satu? Tuan-tuan boleh pilih ha, Boleh pilih Kemudian kalau tuan-tuan tak buat satu pun antara semua tu maka berdosa lah tuan-tuan. Ha. Okey. Kita lihat di papan putih insya-Allah pada hari ni kita lihat mengenai dengan wajib bihasabi ta'yinil fi'lil maflul. ok Tuan-tuan lihat al-wajib bihasabi Ta'yinil Maqlub Okey Apa ni Aa, Wajib Bihasabi dengan mengikut Ta'yinil maqlub Iaitu penentuan Benda Ta'yin penentuan Maqlub benda yang dituntut Wajib ini terbagi kepada berapa Iaitu dipanggil dua Satu dipanggil wajib Okey Al-mu'ayyan Wajib muayyan ni banyak lah eh? Solat, puasa semua termasuk dalam ni Ok Satu lagi wajib Dipanggil apa? Wajib adalah mukhayyar Wajib mukhayyar kena pilih salah satu Andai kata ada tiga Maka tuan-tuan pilih salah satu Itu sudah cukup Tapi kalau tak buat semua sekali Maka hukumnya apa? Tuan-tuan akan berdosa Kita lihat contoh eh seperti mana ayat kafaratu ayat apa? Kafaratul yamin. Ha, kafaratul yamin apa? Kafarah sumpah. Ha, kafarah sumpah bayar bayar kafarah sumpah. Benda sumpah. Tuan-tuan bersumpah, kemudian tuan-tuan ke langgar sumpah. Ha, tuan tuan kena bayarlah denda dia. Denda dia ada banyak eh. Tuan-tuan rujuk dalam surah apa tu? Surah Al-An'am eh, Surah apa? Surah Al-Ma'idah eh? Surah Al-Ma'idah ayat 90 Ayat Tengok jujuk, jujuk ketujuh Page yang pertama hmm. Surah Al-Ma'idah Ayat 95 ke apa? Ha, page yang pertama Bawah sekali tu Ayat 89 Surah Al-Ma'idah eh? Ha? Surah Al-Ma'idah Ayat 89 Tuan-tuan lihat eh. La yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman fakaffaratuhu fakaffaratuhu iaitu kafarah yamin kafarah sumpah adalah faqafaratuhu it'am 'asharati masakin bagi makan kepada sepuluh orang miskin eh okey <tuhimu> min ausati min ausati ma tu'imuna ahlikum eh, daripada apa yang kamu beri makan kepada keluarga kamu au kiswatuhum ataupun beri pakaian pun boleh eh atau tahriru raqabah ataupun merdekakan hamba. mana-mana ha, tiga ni boleh buat pilihan. Tuan-tuan nak bagi makan boleh 10 orang miskin ataupun kafarah dia tuan-tuan boleh buat pilihan yang kedua iaitu nak merdekakan hamba tapi mahal lah eh? merdekakan hamba zaman dulu zaman sekarang tak ada per ataupun yang ketiga tuan-tuan boleh beri pakaian ha, boleh beri pakaian kepada orang ke kepada orang miskin dan semua ini tiga-tiga ini dipanggil kafarah kafaratul yamin denda kepada orang yang melanggar sumpah dia boleh buat pilihan kemudian Quran kata apa faman lam yajid fa siyam thalathati ayyam sekiranya tak mampu untuk melakukan tiga perkara tadi maka puasalah tiga hari zalika kafaratu aymanikum idza halaftum itulah kafarah sumpah eh? apabila kamu bersumpah wahfadhu aymanakum jaga sumpah kamu kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun maka okay, itu apa kafaratu kafaratul yamin eh kafarah apa al yamin sumpah okey tuan-tuan tapi di sana ada satu lagi ha dipanggil apa tahu dipanggil dia semua ada tiga bukan dua ada tiga satu lagi dipanggil apa? Dipanggil al-wajib al-murattab. Ya, yang tersusun yang bertertib. Tuan-tuan lihat pembahagian yang ketiga. Ha. Apa dia? Pembahagian yang ketiga nampak eh? Apa dia dipanggil al-wajib nampak eh? Al-wajib Al-Muratab Apa Muratab Yang kena ikut tertib ha, Dia tak boleh pilih-pilih Tak boleh dia kena ikut tertib Contohnya apa ha, Tuan-tuan lihat Contohnya adalah uh, Kafarah apa Kafarah Zihar Kafarah tu Zihar Lagi Contohnya apa lagi Kafarah uh, Kita panggil apa tu Kafarah apa Uh, menyetubuhi isteri Di bulan Ramadhan Siang bulan Ramadhan Nah, ha. Okey Kafaratul jima' Abanggil eh Seru, Setubuh isteri pada bulan, Siang bulan Ramadhan Haa ni tak boleh nak pilih Dia kena ikut tertib Haa okey Tuan-tuan lihat Dalam kafaratul uh, uh, Zihar atau kafaratul jima' ni dia dipanggil Al-Wajib Al-Muratab ha. contoh lain contoh lain macam wudu lah tuan-tuan wudu ha? wudu untuk solat tapi kalau tuan-tuan tak ada wudu bukan tak tak ada wudu tak boleh nak wudu sebab apa? sebab sakit doktor ke tak boleh kena air ni anggota wudu tangan ni jadi nak buat macam mana tu? itu dipanggil Wajib Muratab terus berpindah kepada yang nombor dua iaitu tayammum tak, tuan-tuan tak boleh tayammum terus adakah ni ikut tertib wudu dulu kalau tak boleh wudu baru tayammum kalau tak ada air, tak ada air mum lah. Tapi kalau ada air, mum juga tak boleh. Air tu maksudnya air yang uh, lebih daripada keperluan untuk minum dan juga untuk haiwan dan juga untuk diri anak isteri semualah. Eh, air mesti kena ada, takkan tak ada air langsung. Ha untuk kita minum. Okey. Kafaratuz zihar kafaratul jima' ah. Apa yang pertama iaitu merdekakan hamba. Yang kedua, puasa dua bulan berturut-turut. Kalau tak mampu merdekakan hamba, puasa dua bulan berturut-turut. Kalau tak mampu juga, barulah beri orang miskin, beri 60 makanan kepada orang miskin. Allah Ta'ala berfirman suratul mujah adalah ayat ketiga keempat. Tuan-tuan lihatlah juzud yuz 28. Eh. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة نبى فتحرير رقبة مرجك كان هم فتحرير رقبة من قبل أن يتمس سبلم ستبو مرجك كان هم بلوم dzalikum tu'adzuna bihi wallahu bima ta'maluna ta khabir ha itu yang pertama ya mereka hamba yang kedua faman lam yajid fasiyam shahrayni mutatabi'ain iaitu puasa kalau tak mampu mereka ke hamba puasa dua bulan berturut-turut nah ha, bukan selang-seli tak boleh Dua bulan berturut-turut min qabli an sebelum subuh eh ha? Ha, sebelum menyetubuhi isteri. Faman <tuh> lam yastati' fa it'amu sittina miskina. Kalau tak mampu juga beri makan kepada 60 orang fakir miskin. Jadi nampak eh. Bila seseorang buat zihar, tak boleh dia bersama dengan isteri dia. Zihar ni apa? Seperti kita bincangkan dulu dia kata anti eh kadhari ummi. Kamu ni belakang kamu seperti mana belakang ibuku. Ha. Jadi perkataan tersebut adalah zihar bila zihar tak boleh bersama dengan isteri mereka kena bayar kafaratu zihar terlebih dahulu dan kafaratu zihar termasuk dalam kafaratul muratab yang tersusun yang kena ikut tertib tak boleh pilih-pilih Kemudian tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey. Itu dipanggil wajib al-muayyan yang ditentukan wajib muayyan tadi awal-awal tadi solat tadi yang kedua dipanggil apa wajib mukhayyar yang boleh pilih eh termasuk dalam wajib mukhayyar juga bukan murataq al-mukhayyar apa dia iaitu orang yang berihram eh bila mana dia memburu membunuh binatang buruan ha maka dia diberi pilihan untuk apa sembelih Binatang yang sama macam dia, nah, eh? ha, kemudian dan sedekah, sedekah kepada orang fakir miskin yang duduk di kawasan tanah haram, atau dan, dan dan juga dia beli, ataupun dia beli, dia beli apa nilai binatang tadi, dia beli apa nilai binatang tadi dia beli makanan dan dia sedekah dengan nilai tadi kepada fakir miskin di tanah haram, nampak tak? Jadi contohnya dia bunuh apa? Dia bunuh zirafah. Zirafah ni apa yang seumpama dengan dia? Nak nak sembelih kambing ke, lembu ke, unta? Dia mestilah unta eh sebab dia besar. Ha, jadi sembelih unta bagi bakan kepada orang fakir miskin di tanah haram ataupun nilaikan unta harga berapa? Unta harga berapa? Kita nilaikan e, nilaikan binatang yang dia bunuh tadi. Zirafa nilaikan dengan unta, unta unta tu nilai dia berapa ringgit? Maka kita, berapa rial? Maka beli eh, keluarkan berapa nilai unta tadi beri maka, kemudian sedekah kepada nilaikan dengan makanan kemudian beri sedekah pada fakir miskin. Dia beli makanan sedekah pada fakir miskin di tanah haram. Ataupun dia boleh bila, buat pilihan. Yang keduanya kalau dia tak nak uh, sembelih binatang yang sama seumpama eh perbandingannya sama besar dia sama ada kita pilih lah sama ada tengok dia besar dengan kambing ke sama taruh dengan kambing ke lembu ke ataupun unta ha, bila mana besar maka sama dengan unta sembelih ataupun nilaikan dengan duit maka beri makan kepada fakir miskin pilihan yang kedua tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah SWT dia boleh apa? Boleh untuk dia puasa. Ha, setiap berapa harga unta, maka dengan harga unta tadi, eh, dia nilaikan satu cupak berapa ringgit, maka bahagikan berapa nilai berapa ribu semua tu harga unta, maka setiap satu cupak dia kena puasa. Banyak-banyak hari lah pula kena puasa. Ha, teruk lah eh. Ha, itu larangan yang Allah larang untuk ber, untuk Uh, memburu ketika ihram tapi adalah perkara yang wajib tapi wajib mukhayyar kita panggil sebagai kafarah dia lah tuan-tuan rujuk dalam suratul ma'idah ayat 95 nah Ya ayuhal الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم jangan kamu bunuh binatang buruan wahai orang beriman sedangkan kamu ketika itu sedang berehram. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذَوَى عدل منكم ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبه او كفاره طعام مساكين او عدل ذلك صياما ليذوق وبال امره. Tuan-tuan lihat eh? Dalam suratul ma'idah Mahfum terjemahan Seperti yang saya beritahu tadilah Okey Kemudian yang seterusnya Yang ketiga dalam wajib mukhayyar ini Antara contohnya Orang yang menunaikan haji Diberi pilihan Orang menunaikan haji Dia nak tunaikan haji ifrat ke Tamatok ke qiran Dia boleh buat pilihan Orang yang menunaikan haji ni Nak buat haji ifrat Buat haji dulu Kemudian baru buat umrah Nak buat haji tamatok Buat umrah dulu Baru buat haji Buat qiran dua-dua serentak Ha, lagi laju lagi, lagi cepat. Okey tuan, boleh padam eh. Kemudian kita lihat pembahagian yang terakhir untuk perkara wajib pada hari ini menutup tirai perkara wajib iaitu minjatu tahdid al-matlub, ha? Eh? Wa adami tahdid. Perkara yang wajib yang mana penentuan tahdid batasan yang dituntut. Batasan penentuan yang dituntut daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia ada dua, satu dipanggil wajib muhaddad. Wajib muhaddad iaitu uh, satu perkara wajib yang syariah. Allah Taala tuntut untuk kita buat. Talaban jaziman wajiblah, mana talaban jaziman wajib. Dia Allah Taala sendiri yang menentukan kadarnya. Ha? Kadar yang tertentu. Contoh bilangan rakaat semayang subuh semayang zuhur asar Allah Taala tentukan bukan kita bukan ijtihad di kalangan ulama-ulama fiqh bukan harta zakat ke atas harta yang tertentu berapa kena bayar 2.5% zakat padi berapa banyak 1/10 ke berapa banyak ke itu semua adalah muhaddad yang ditentukan daripada minasyariah daripada Allah Subhanahu wa taala jenayah jen, eh, apa nama eh, jaraimul hudud jenayah jenayah hudud kena 100 kali sebatan berzina siapa yang tentu 100 kali tu Allah eh? itu semua yang Allah Taala telah bataskan yang telah ditetapkan tak boleh nak ubah ada satu lagi wajib yang tidak muhaddad ha, seperti mana infak fi sabilillah beri makan orang lapar miqdaru miqdaru ta'zir eh, kadar ta'zir ta'zir ni apa bawah hudud contohnya dia tak bunuh orang tapi dia bagi ha, cedera tangan dia patah tangan dia ha, kena simen tangan dia ha, kena bayar lah ganti siapa suruh dia pukul sampai sampai patah tangan ha, putus jari ha, itu ataupun kita panggil dia pukul sampai apa nama kena beberapa jahitan haa Okay <tuh> oh, like. Ataupun dia Buat satu perkara Jenayah Yang tak sampai ke tahap budut ha, Jadi dia kena takzir Takzir ni apa Siapa yang tentukan takzir Hakim Atas kebijaksanaan hakim Kena penjara 10 tahun ha, Kena hukuman sebat 50 kali sebatan Kena penjara seumur hidup nah, itu semua daripada kebijaksanaan hakim kemudian infak di jalan Allah pun tak ditentukan eh? infak ha. sebab maksudnya berbeza-beza tuan-tuan yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala sebab apa bikhtila fil ashkhas wal ahwal wal azman wal bi'at eh? environment berbeza waktu berbeza takkanlah Nabi kata bagi makan satu pinggan untuk orang miskin tak boleh nak tentukan pinggan besar mana satu bungkus bungkus plastik tu bersama tak boleh nak tentukan masa berbeza zaman dulu plastik dengan zaman sekarang sama ke tak sama ha, zaman sekarang dengan 10 tahun lepas tak sama juga ha, plastik berbeza-beza kemudian berbeza eh, ashkos secara personal tu berbeza-beza tuan-tuan nak bagi orang yang lapar tuan-tuan bagi makan jadi kena tengok bagi makan tuan-tuan kepada siapa orang ni makan tiga suap dah kenyang dah. Takkan tuan-tuan nak bagi sampai banyak makanan. Jadi bila dia perlukan makanan, kita bagi kat dia. Berbeza-beza, tak tak sama. Sebab tu Islam tidak ataupun Allah Taala tidak menetapkan berapa yang kita perlu bagi makan kepada orang miskin, berapa infak yang kita perlu bantu orang susah. Okey. Kita lihat wajib ini dipanggil apa? Bihasabi bihasabi apa nama? Al-wajib min jihati tah tahdidil maklub Okey. Wajib ni tuan-tuan Yang terakhir ni eh Wajib min jihati eh, Tahdidil maklub Tahdidil maklub Apa ni? Al-wajib Penentuan perkara yang dituntut Ada dua Apa dia dua tadi? Satu al-wajib Al-muhaddad Okey. Satu lagi al-wajib غير muhaddad. Okey. Apa wajib muhaddad yang dibataskan? Rakaat semayang Contoh, rakaat solat. Okey. Wajib ghairu muhaddad infaq fi sabilillah. Kita bantu orang, bantu orang sedekah, sedekah. Tengok kita macam macam Baitul Man nak bagi zakat, dia tengok juga. Orang ni zakat nak belajar ke, zakat nak bayar elektrik rumah? Kan berbeza, takkan semua zakat semua dapat sama. Kalau seribu, semua dapat seribu. Tak, tengok atas keperluan. Sebab itu dia ghairul muhaddad. Eh? Lagi apa lagi? Contoh, Ita'amul Ita'am beri makan eh Ita'am beri makan Beri makan apa? al jaa Ja'i' ni orang yang lapar Daripada ja'a yaju'un Ok Beri makan orang lapar Beri makan orang lapar pun Qairul Muhaddad Ikut kita nak bagi banyak Tengok atas keperluan dia Ok ha, Ini kita panggil Al-wajib ni perkara wajib juga ni Satu tuntutan daripada syarak Tapi ada yang muhaddad yang dibataskan Ada yang tidak dibataskan Okey tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, eh, kita lihat perbahasan kedua insya-Allah kita akan habiskan bab mandub eh sebelum 11.30 insya-Allah. Okey, boleh padam? Al-mandub. Mandub ni sunat. Tuan-tuan dah kita dah bincang daripada minggu lepas eh 2-3 hari juga kita bincang mengenai perkara yang wajib. Sekarang kita bincang mengenai perkara yang sunat. Sunat ni dalam ilmu usulul fiqh dipanggil apa? An-nadbu nun dalba nadbu nadabu ni definisi dari sudut bahasa lorah adalah ad-du'a eh, seruan menyeru seseruan ilal fi'ali wa tala menyeru untuk buat ataupun menyeru untuk melaksanakan ok kalau kita kata nada nadabahu nadaba nadabahu nada ilal amri nadaban mana dia seru dengan satu perkara seru kepada satu perkara dan menggalakkan untuk melaksanakan perkara tersebut mana menyeru menggalakkan sebagai motivate eh? dalam istilah usuliyin eh, al-mandub ataupun an-nadbu al ini adalah ma talaba asyari'u ma sesuatu talaba yang mana menuntut asyari'u oleh syari' iaitu Allah Ta'ala fi'alahu perbuatannya dituntut untuk membuat ha talaban ghairu jazim talab yang tidak jazim tuan-tuan dalam term-term istilah usul fiqh ni sebenarnya bila kita tahu cara dia cukup mudah ha. apa dia saya bagi contoh tuan-tuan nak ingat term dalam usul fiqh dia sangat mudah apa itu perkara wajib ma satu amalan perbuatan talaba ok asyari'u Ma talaba asyari'u Sesuatu perbuatan yang syari' nak Allah Ta'ala nak eh? Talaban Jaziman Okey Talaban apa? Jaziman Ada sebelum tu tertinggal sikit syari'u fi'alahu Perbuatan eh, membuat perbuatan tersebut Okey sikit sini ada tertinggal Maf'ul bih tertinggal maf'ul bih daripada talaba fi'alahu Kalau tuan-tuan letak ubah di sini bukannya perkara wajib tapi diletakkan perkara sunat an-nadbu nadbu ni sunat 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 benda yang sama satu tuntutan daripada Allah satu ibadat perbuatan dituntut Allah Taala untuk kita buat fi'alahu talaban sama perbezaan dia di sini talaban satu permintaan jaziman yang pasti di sini ghairu jazim yang tidak pasti terjemah dia bukan pasti sebenarnya eh terjemah dia ghairu jazim lah satu term ghairu jazim yang tidak jazim yang tidak kuat satu tuntutan yang kuat satu tuntutan yang tidak kuat okey nama-nama mandub yang sunat ni banyak tau dalam dalam istilah ulama-ulama fiqah antara dipanggil as sunnah as sunnatu tu iaitu sunat kemudian al-mustahabbu sunat at-tatawwu sunat an-nafilah al sunat al-fadilah sunat semuanya dengan makna yang satu perkara tu dituntut oleh syarak tapi ghairu jazim tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sebab apa dinamakan mandub? Mandub tu daripada nadaba, mana menyeru. Mana Allah Ta'ala menyeru dan memanggil kita supaya kita buat. Apa itu mustahab? Mustahab daripada ahabba yuhibbu wa istahabba. Maksudnya suka. Bila kita buat syariq, Allah Ta'ala akan yuhibbu. Suka kepada orang yang buat. Tatawak. Tatawak ni suka rela. Ha, jadi maknanya orang yang buat itu, dia buat bukan dengan terpaksa tetapi sukarela tak buat pun tak apa tapi sebab dia tatawuq wa tabarru' secara volunteer eh dia volunteer okey tuan-tuan kemudian uh, dipanggil nafilah nafil nafil itu apa iaitu lebihan lebihan nafil nun fa lam lebihan lebihan ke atas fardu ialah fardu tu benda yang wajib mesti kena buat lebihan ke atas fardu yang tak wajib adalah nafil nun falam ha, ada kita panggil apa an nafilah ibadat-ibadat yang sunat fadilah fadilah pun dipanggil ibadat sunat juga ha, sebab apa kerana orang yang membuat perbuatan sunat dia ada fadilat kelebihan yang tersendiri ha. dia ada kelebihan berbanding orang yang tak buat tuan-tuan nampak eh? itu semua term-term mustahab as-sunnah at-tatawwa an-nafilah al al-fadilah semua tu tapi semua dengan makna yang sama iaitu hukumnya sunat. Lafaz-lafaz yang kita sebutkan tadi eh as-sunnah al-mustahab semua tu walaupun pada asalnya tak ada taraduf eh tidak ada kita panggil yang sinonim. Cumannya dia maknanya adalah makna yang mutaqaribah. Ah ha, maknanya apa? Makna yang mutaqaribah. Tun. Makna yang hampir sama iaitu Urujahanul fi'ali min ghairi ilzam Iaitu kecenderungan Supaya kita buat Berbanding dengan kita tak buat ha, Mana Allah Ta'ala nak suruh kita buat Tapi bukanlah wajib Tuan-tuan hukum mandub ini Secara umumnya Mandub hukumnya Diberi pahala orang yang buat eh, Dan tidak diberi hukuman Kepada orang yang tak buat Okey Tuan-tuan sekarang kita tengok turuk Macam mana kita nak kenal pasti eh? nak apa nak identify nak eh, ni macam mana kita nak tahu dia sunat ke wajib ni sebab dia adalah ma syari' fi'alahu yang mana Allah Ta'ala suruh buat nak nak tahu macam mana talaban jaziman atau talaban ghairu jazim ok tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala kita lihat yang pertamanya nak kenal mandub ini dengan dua tariqah dua cara yang pertama dengan nas qawliyah dan yang keduanya nak kenal dia adalah dengan cara dengan perbuat dengan per, dengan fi'li dengan fi'li nabi macam mana kita nak kenal sama ada dengan qawliyah dengan <tik> an-nusus al-qawliyah nas nas qaul nas nas qawliyah an-nusus al-qawliyah nas teks daripada Quran eh ataupun teks daripada hadis jelas menunjukkan sunat Perkara yang kedua, dia bukan lagi an-nusus al al-qawliyah tetapi fi'lun nabi. Bila nabi buat menunjukkan perbuatan tersebut adalah sunat. Kita lihat contoh sirah ataupun format yang menunjukkan perkara tersebut sunat. Al-amar, fi'l amar. Kita kata fi'l amar wajib. Ha, memang wajib tetapi di sana ada qarinah ha, yang memberi kelonggaran untuk kita tinggalkan. Ha, sama ada qarinah tersebut eh qarinah tersebut sama ada dia berbentuk nas teks ataupun selain daripada teks contoh kita lihat dalam surah al-isra ayat 79 ya wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda apa dia tu? Ah uh, yang nas qauliyah iaitu ayat Quran wa minal laili di, di antara malam eh fatahajjad maka kamu bertahajudlah berjagalah malam. Jadi tahajud itu tahajjad daripada tahajjada yatahajjadu tahajjudan adalah fi'l amar fi'l amar wajib mana wajib jaga malam untuk solat tahajud. Ha. Eh, tapi tak wajib semayang malam ni. Sebab apa? Ada korinah yang menyatakan sunat. Iaitu nafilah talak. Nafilah. Nafilah tu mana? Lebihan. Sunat. Ha. Jadi, PL Amar asalnya wajib. Tetapi ada korinah yang menunjukkan sunat. Nafilatan. Maka dia jadi sunat. Yang keduanya, Nusus al qawliyah daripada hadis Nabi khairukum man ta'allamal qur'an wa sebaik-baik kamu orang yang belajar Quran orang yang mengajarkan Quran nampak sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Quran ini adalah targhib al syariah targhib Quran Allah Taala eh, nabi beri apa beri galakan motivasi kepada orang yang belajar dan juga mengajarkan Quran Haa bukan wajib tak wajib eh ha, bukan wajib tapi nak bagi tahu benda ni sunat sebab ada targhib. Ha. Begitu juga menyebut pahala bila sebut satu teks hadis ada sebut pahala tu maknanya sunatlah. Contoh man bana masjidan. Siapa yang bina masjid bana Allahu lahu ha, baitan fil jannah. Allah Taala akan bina untuknya rumah di syurga. Ha, jadi Allah Taala bina untuknya rumah di syurga Allah Ta'ala sebut kelebihan pahala siapa yang bina masjid jadi bina masjid bukan wajib dia sunat yang kedua yang terakhir tuan -tuan, adalah perbuatan Nabi ha, perbuatan Nabi ini dia ada yang perbuatan yang mana dekat eh ha? perbuatan nabi yang mana nabi buat ya taqarrab bihi duna dalil untuk mendekatkan diri kepada Allah tanpa dalil cuma nabi nak buat tanpa dalil yang menunjukkan dalil apa? dalil yang menunjukkan perkara itu wajib tak ada ataupun khususiat Nabi keistimewaan Nabi buat ataupun khusus perbuatan ini adalah yang Nabi buat perbuatan yang baik ha. dan Nabi tak berterusan ataupun Nabi berterusan jadi perbuatan Nabi pendek kata menunjukkan perkara tersebut wajib selagi tak ada dalil daripada Nas Quran ataupun hadis menunjukkan perkara itu wajib Cuma sunat ni dia banyak tuan-tuan. Perbuatan Nabi ni banyak. Ada dipanggil sunat muakkadah, ada dipanggil sunat yang tidak muakkadah. Eh, sunat yang muakkad, sunat yang tidak muakkad, ada dipanggil satu lagi sunat zaidah. Ada tiga Ha. Ini semua tak sempat kita bincang hari ni ni. Walaupun tak mungkin dalam 10 minit tapi melebihi masa kita. Insya-Allah kita akan bincang esok. Eh, kita akan masuk hari ni, esok perkara yang sunat tetapi berbentuk fi'lun nabi nusus syariah kita dah selesai kemudian kita akan huraikan sunat muakkad dan tidak muakkad dan sunat, -sunat zaidah dan juga kita terus masuk dalam bab yang baru dipanggil sebagai bab perkara yang haram dan seterusnya kita akan masuk perkara yang perkara yang apa makruh dan seterusnya perkara yang mubah yang harus insya-Allah taala tidak ada aral melintang insyaallah esok kita akan sambung untuk dalam bab al-ahkam asy-syara'iah. Tuan-tuan yang terlepas mengikuti pengajian kita boleh terus melajari uh, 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 YouTube kita Pusat Ilmu At-Taqwa ataupun page Facebook kami Pusat Tafisat Taqwa di sana ada playlist. Tuan-tuan lihat balik siri kita yang pertama pengajian usulul fiqh. Jangan lupa tuan-tuan tekan butang share sama-sama memanfaatkan pengajian kita pada pagi yang mulia ini. سبحان اللهم وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك